Assalamualaikum dan selamat pagi serta selamat sejahtera kepada semua anak-anak cikgu. Selamat menyambut Hari Wesak kepada semua anak-anak murid dan semua rakyat Malaysia yang beragama Buddha. Hari ini bersama dengan Cikgu Wan Syah, kita akan bersama dalam subjek geografi tingkatan 1 dan hari ini cikgu akan bawa semua orang untuk meneroka tajuk Bumi. TV KPM. Hello, hi, assalamualaikum. Bumiku yang kian pudar, siapa yang melihat? Dikala kita tersedar, mungkinkah terlewat? Oh, separuh je cikgu. Saya bayar tiket untuk penuh. Alamak. Nanti saya buat konsert ya. Oh, cikgu sedapnya suara cikgu. Oh, ya, itu dia adik-adik. Apa khabar semua? Selamat pagi. Sekarang ini adik-adik sedang menonton Teroka bersama dengan Kak Eli dan juga Cikgu Wan Syah yang tak lama lagi mungkin tukar profesi jadi penyanyi. Okey, hari ini kita akan belajar subjek geografi yang bertajuk Bumi. Okey, tapi sebelum kita memulakan pembelajaran kita, Kak Eli nak ingatkan kepada adik-adik untuk menjaga SOP, jaga penjarakan sosial fizikal 1 meter, kerap sanitasi tangan, betul, cuci tangan dan sering memakai pelitup muka setiap kali nak keluar dari rumah. Okey, saya akan sanitasi tangan saya dulu, lepas tu giliran cikgu pula ya. Baiklah. Okey, silakan cikgu. Dan ya, itu dia, kita akan bersama juga dengan bodyguard-bodyguard cikgu. Ya. Askar-askar cikgu yang comel tu. Tapi sebelum kita berkenalan dengan mereka, kita nak baca dulu kad Hari Guru. Okey, silakan. Okey, jadi belum terlambat tu saya nak ucapkan selamat Hari Guru pada cikgu. Terima kasih. Okey, jadi sempena dengan Hari Guru tahun 2021, kita kerajaan menjalankan kempen #terimakasihcikgu dan kita menerima banyak sangat kad Hari Guru daripada murid-murid seluruh Malaysia dan ini salah satunya yang kita dah pilih khas untuk cikgu. Oh, terima kasih. Cantik. Ah, cantik kan? Warna biru dia matching-matching sama cikgu lah hari ni. Oh, itulah tu. Okey, ini dia selamat Hari Guru daripada murid yang bernama Muhammad Arham Danish bin Mazhar Ali dari 5 Kristal dari SKSP. Okey, kita buka kat dalam. Cikgu dah ready? Bismillahirrahmanirrahim. Ta-da-da-da-da. Wow. Di sini ada gambar cikgu-cikgu dia tahu ni. Ha, yang main-main. Jealous. Okay. Ya. Yeah. Jealous. Okey, saya akan baca sikitlah ucapan dalam kad ni. Dalam ajarannya ada harapan, dalam tegurannya ada doa, dalam marahnya ada sayang, dalam tangannya ada sahsiah terbina hashtag terima kasih cikgu. Kau ibarat lilin yang membakar diri demi menerangi kegelapan. So sweet. So sweet. Okey, terima kasih Adik Arham Danish. Baiklah, sekarang inilah masanya untuk kita berkenalan dengan askar-askar comel cikgu daripada tingkatan 1 dan 2. 1 dan 2. Campur-campur. Campur-campur, ya. Ah, baiklah. Okey, ini dia mereka. Jom kita berkenalan dengan mereka ni. Oh, lololol. Jadi kita mulakan dengan Irdinas. Irdinas, boleh buka mic kenalkan diri sayang? Assalamualaikum cikgu dan Kak Eli. Saya Nur Irdinas Kaisara binti Saifuddin. Boleh panggil saya Irdinas. Okey, thank you. Seterusnya Syahmi. Hai cikgu dan juga Kak Eli. Hai. Nama saya Muhammad Syami Nasri, berpanggil Syami. Okey, hai Syami. Okey, seterusnya cikgu? Zahra. Zahra. Hai, assalamualaikum. Saya Wan Syah dan Kak Eli. Nama saya Zahra Zafira, boleh panggil Zahra. Zahra, okey. Akila? Oh, Akila. Hai, assalamualaikum. Saya Wan Syah dan Kak Eli. Hai. Nama saya Nak Akila binti Azmi Murad. Kak boleh panggil saya Akila.
Alah, comelnya. Saya ingatkan anyong saya tadi. Kamsahamidah. Okay. Kamsahamidah. Okey, yang bawah tu lelaki tu. Ya, Mas. Assalamualaikum, Cikgu Wan Syah dan Kak Eli. Nama saya Mas Syarul Fitri bin Masazni. Boleh panggil saya Mas. Ya, okey, Mas. Kumbang yang dua, salah apa? Salah satu kumbang dalam Google bodyguard ni, saya. Bodyguard cikgu. Yang terakhir. Amira. Yang bawah tu, Amira. Assalamualaikum Cikgu dan Kak Eli. Nama saya Nur Amira Aliyah binti Hasni. Boleh panggil saya Amira. Okey, terima kasih. Comel-comel lah cikgu punya bodyguard sekaskar ni. Ini dibawa khas daripada SMK Taman Medan Petaling Jaya. Wow, Taman Medan Petaling Jaya. Terima kasih sebab sudi meluangkan masa pagi-pagi ini. Baik cikgu, hari ini subjek geografi berjudul bumi yang kita akan belajar. Apa yang menariknya tentang topik ini, cikgu? Baik. Menarik topik ini ialah di akhir pelajaran, murid-murid akan dapat menjelaskan empat sistem fizikal bumi. Murid juga dapat menjelaskan struktur bumi. Apa yang ada dalam bumi tersebut. Kemudian dapat mengenal pasti. Ini penting. Sekolah, kita sekolah dulu kan. Mengenal pasti benua, mengenal pasti lautan. Kita ingat semua-semua nama dia. Laut utama dan juga selat yang ada di Malaysia. Okay. Dan yang last sekali, yang terakhir sekali, kita akan lihat kesan pergerakan kerak bumi. Kerak bumi. Lama betul saya tak dengar nama-nama tu ada. Mental. Betul cikgu lepas. Bukan mental. Bukan mental, mental, M-A-N-T-E-L. Saya biasakan dengan anak murid sebut mantel. Mantel. Bukan mantul juga. Mantul. Itu zaman dah budak sekaranglah. Baiklah, kita nak rehat sekejap sebelum kita mulakan pembelajaran kita secara terperinci dan keseluruhan. Jadi kita kembali selepas ini dalam Teroka di Didik TV KPM. Pagiku cerahku, matahari bersinar, ku gendong tas merahku di pundak. Selamat pagi semua, ku nantikan dirimu di depan kelasmu, menantikan kami. Guruku tersayang, guru tercinta, tanpamu apa jadinya ku? Tak bisa baca tulis, mengerti banyak hal, guruku terima kasih. Saya Nur Ibrahim Jamal binti Esa dari Sekolah Kebangsaan Santan Perlis. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru dengan tema Kakak Masa. Hashtag terima kasih cikgu kepada semua guru Sekolah Kebangsaan Santan di atas dasar dan pengorbanan mendidik saya dan rakan-rakan hingga buat warna guru di seluruh Malaysia. Terima kasih cikgu. Tahukah anda, bumi mengambil masa selama 23 jam 56 minit dan 4.09053 saat untuk melengkapkan satu putaran lengkap dan kelajuan bumi berputar ialah 460 meter sesaat. Kembali di Teroka Didik TV KPM bersama Kak Eli dan juga Cikgu Wan Syah. Hari ini kita akan belajar subjek geografi yang berjudul, berjudul tak macam tajuk lagu pula. Sebab tadi kan cikgu nyanyi, yang bertajuk bumi. Bersama dengan kita juga murid-murid dari tingkatan 1 dan 2 dalam talian daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Medan. Baik cikgu, apa yang kita akan teroka hari ini cikgu? Baik, jadi kita nak tahu tentang bumi. Okey. Jadi kita duduk di bumi tapi kita tak tahu tentang bumi. So kalau tak kenal maka tak cinta. So kita kena sayang bumi kita. Okay. Jadi kita kena tahu apa yang terkandung di dalam bumi ini. Okay. Baik. So, yang tajuk yang pertama ialah sistem fizikal bumi. Apa yang ada dalam bumi? Jadi bumi ini sebenarnya ada beberapa komponen. Tapi saya tak nak sebut.
saya nak suruh anak murid saya yang sebut. Ha, kita uji. Okay. Orang kata kecekapan mereka. Betul. Jadi yang pertama ialah atmosfera. Okey. Okey, apa tu bahagian atmosfera. Jadi cikgu nak minta Irdinas tolong terangkan kepada kawan-kawan satu Malaysia. Apa itu atmosfera? Atmosfera ialah lapisan udara yang menyelubungi bumi, cikgu. Lapisan ini juga mengandungi debu, habuk, asap serta wap air. Ya. Pandai. Tepat sama macam cikgu punya apa points. Ah. Okey, so lapisan atmosfera ni ialah ruang udara kita. Okey. Yang ada debu, asap, semua-semua yang ada di atmosfera tu. Okey. Komponen yang kedua pula ialah litosfera. Dan cikgu nak Zara tolong terangkan. Litosfera merupakan bahagian luar bumi yang terdiri daripada batuan dan mineral. Litosfera adalah bahagian corak bumi yang berada di atas satu samantan. Ya, betul. Tapi jangan laju sangat, Zara. Laju sangat tu, tergelincir. Dia laju-laju, dia boleh jadi rapper atau jadi pengacara. Oh. Banyak cakap. Mungkin dia minat lah lepas tu. Boleh, ya? Ada bakat. Okey. So, litosfera ni ialah bahagian kerak bumi. Bahagian kerak bumi yang ada pelbagai mineral. Bukan air mineral, tapi mineral seperti garam galian, petroleum, biji timah. Itu yang kita kenali sebagai mineral. Okey, yang ketiga ialah hidrosfera. Jadi cikgu nak minta Amira, apa dia hidrosfera? Hidrosfera ialah semua yang berkaitan dengan air, cikgu. Ia merangkumi air laut, air sungai, air bawah tanah dan air tasik. Ini kerana hidro bermaksud air. Betul, bijak sekali. Pandai. Hidro itu bermaksud air. Jadi apa saja yang meliputi bahagian air, tak kira lah sungai, tasik, apa segalalah, itu ialah bahagian komponen hidrosfera. Dia macam kalau dalam kimia H2O lah. Lebih kurang. Sebab cikgu kimia sudah datang, saya hafal. Okey, jadi yang terakhir, komponen yang keempat ialah biosfera. Okay. So biosfera ni cikgu nak kita pilih Syahmi. Biosfera adalah kawasan yang dituduki oleh makhluk hidup seperti manusia dan haiwan. Kawasannya adalah seperti sebagai kerak bumi dan juga atmosfera. Terbabas kan? Terbabas. Laju sangat sayang-sayang cikgu ni. Kenapa laju sangat? Peminat Joe Flizzo ni. Nak rap ya? Okey, baik. Jadi, biosfera, biologi. Dia tentang kehidupan. Jadi apa sahaja kawasan yang ada hidupan, tak kiralah manusia, tumbuh-tumbuhan, haiwan, so bahagian itu ialah dipanggil sebagai biosfera. So ini ialah komponen yang ada dalam bumi. Okey. Baik. Tajuk yang seterusnya, cikgu nak bawa ke sini. Ni. Wow. Semua orang tengok sini ya. Saya dah nampak Ini ialah struktur bumi. Apa yang ada di dalam bumi? Sebenarnya nak tunjuk globe. Okey. Tapi globe saya pecah. Alamak, tapi ni dah ada dah cikgu. Globe tu dia tak ada bahagian dalam. Jadi bayangkan begini ya anak-anak. Okay. Jadi globe globe bumi ni kita nak tengok apa yang ada dekat dalam. Okay. Pernah tak Ellie terfikir apa yang ada di dalam bumi kita ni? Itulah yang Ellie ingat yang macam Ellie cakap cikgu tadi apa? Mantel tu mantel, kan? Mantel. Yang lain-lain? Yang lain-lain teras dalam, teras luar. Pandai, ingat lagi. Ingat kan? Betul lah cikgu. Jadi saya gunakan kuasa superpower saya. Okey, silakan cikgu. Saya belahkan bumi. Allahu Akbar. Wow. Melekat pula lah bumi. Cikgu. Kuat kuasa saya. Sekejap ya. Okey. Jadi bila kita buka bumi, dalam bumi ini ada beberapa lapisan. Ada beberapa lapisan. Jadi kalau dapat lihat lapisan yang di luar sekali, ini yang kita sedang berdiri ni. Lapisan apa tu? Siapa tahu? Siapa nak jawab? Lapisan apa yang di luar sekali yang kita berdiri itu, ni? Itu Zara. Zara, ya Zara. Lapisan kerak
Lagu Sang Kerak Bumi. Ya, Kerak Bumi. So Kerak Bumi ni luas sekali yang kita berada ni. Okey. Okey, ini untuk pengetahuanlah. Tebal Kerak Bumi ialah 70 kilometer. Wow. Kita tengok macam dalam kan? Sebenarnya nipis je. Itulah, tapi tengok yang tu lagi tebal, maksudnya ush. Ha, jadi yang tebal ni pula ialah ini yang Eli sebut tadi. Mantel. Mantel. Mantelnya ada apa cikgu sebenarnya? Okey, mantel ni sebenarnya ialah dia bersifat macam separa cecair. Okay. Dia ada bahagian pepejal, dia ada bahagian yang cair. Okay. So bahagian yang pepejal tu kita panggil mantel. Okay. Yang cair-cair sikit tengah-tengah tu magma. Magma. Ha, itu yang akan keluar menjadi lava gunung berapi. Gunung berapi tu. Ha. Okey. Wow, jauh betul. Ketebalannya ialah ada di situ. Boleh baca tak berapa tu? Mari saya tolong. Ketebalan cecair adalah 2900 kilometer ke dalam bumi. Wow. Ha, bayangkan betapa tebalnya mantel. Tebal, cikgu. Kan? Okey, baik. Yang ketiga pula, warna kuning tu. Okey, siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Okey, Mas. Pisan teras luar. Ini ialah teras luar. Ya. Yeah. Baik, berapa kedalaman teras luar? Untuk teras luar ada cecair, kedalaman dia sebanyak 5,100. Ya, ini ialah cecair ya. So dia dalam bentuk cecair. Bayangkan lagi dalam. Maksudnya maksudnya cecair teras dalam lagi tebal daripada mantel. Ya, walaupun betul. Walaupun mantel lagi tebal. Betul. Dia ada lapisan-lapisan di situlah. Dan yang paling dalam ini bersifat pepejal. Siapa tahu? Siapa nak jawab? Tu. Si Anyo. Syahmi. Anyo saya lah kita Anyo saya. Siapa? Akila. Lapisan teras dalam. Dia dah jawab dulu. Dia betul Syahmi. Syahmi excited. Okay, ini ialah teras Allahu Akbar. Maaf ya. Tak apa, kita faham cikgu. Banyak makan rendang. Sel otak tak berhubung pagi ni. Okey. So teras dalam ni, dalam. Berapa ya? Okey, dalam dia adalah 6,378 kilometer. Ke dalam bumi yang jauh tu, besarnya jauh bumi kita kan, ni. Dan ini bersifat pepejal dan dia sangat panas. Dialah yang memanaskan lapisan-lapisan lain. So bayangkan kalau lava yang 1000 lebih darjah Celsius itu dekat luar. Dalam lagi panas. Ya Allah. Tak boleh bayangkan. Indahnya ciptaan Tuhan. Baik. So ini ialah di bawah tajuk struktur bumi. Bumi, okey. Okey, baik. So kita dah tahu dalam bumi. Atmosfera kita juga ada lapisan-lapisannya. Kan kalau kita lihat keluar kita nampak langit kan. Bila malam kita nampak bintang dan sebagainya. Pernah tak terfikir, adakah daripada bumi sampai ke angkasa lepas tu satu lapisan aja? Tak. Banyak lapisan. Banyak lapisan. Ini lapisannya. Okey. Saya saja biar kosong sebab kita kan teroka. Kita nak suruh budak-budak yang jawab. Okey. Jadi cikgu akan tulis ke? Saya ada, saya ada. Baik. Tapi hari ini Cikgu Wan Syah ada student baru. Nak try lah. Student. Alamak, takutlah. Okey, baik. Studentnya dah tak berapa nak barulah. Tak apa. Ini anak murid saya boleh jawab. Okey. Bodyguard kan, cikgu dah bayar kan. Kenalah jawab. Okey, baik. So inilah bumi. Okey. Di luar ni ialah angkasa lepas. Okey, jadi kita ada sebenarnya ada 5 lapisan. Okay. Saya buat di sini terang sikit warna birunya. Jadi maknanya dia rapat dengan kita. Okay. Kemudian yang ini dia hampir dengan angkasa lepas jadi dia lebih gelap. Okey. Okey. Siapa nak cuba lapisan apa yang berada di bawah sekali lapisan yang hampir pertama dengan bumi? Akila. Ya, Anyo Asiyo. Anyo saya. Dia ada balon lapis. Nama lapisannya. Lapisan
lapisan troposfera. Ya, troposfera. Ini lapisan troposfera. Okey. Okey, lapisan kedua. Siapa nak cuba lapisan kedua? Okey. Zara. Zara. Lapisan stratosfera. Stratosfera. Wah, yes. Hebat. Cikgu punya murid-murid boleh jadi apa tu? Apa yang dekat angkasa tu cikgu? Angkasawan. Astronot. Angkasawan. Astronot lah kan? Ya. Angkasawan. Ada cerita-cerita kan nak jadi angkasawan? Tak ada. Tak ada. Nak jadi ahli rap. Okey. Lapisan yang ketiga. Siapa tahu? Ya, Irdinas. Mesosfera. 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 Kak Eli pun tak tahu. Pandailah. Okey. Bijak-bijak ni. Bijak-bijak semua ni. Baik. Lapisan yang keempat. Siapa nak cuba? Mas. Ya, Mas. Lapisan termosfera. Termosfera. Kalau bahasa Inggeris dia TH. Termo. Tapi bahasa Malaysia dia termo sahaja. Termosfera. Dan lapisan yang paling ke atas. Ni dah sampai angkasa lepas dah ni. Yang tak ada graviti dah. Siapa nak cuba? Siapa boleh jawab? Siapa yang belum? Itu siapa belum? Amira. Ya, Amira. Lapisan eksosfera. Eksosfera. Ya. Okey, itu ialah lapisan-lapisan yang ada dalam ruangan atmosfera. Jadi bila kita lihat ke langit, kita nampak bintang kan? Sebenarnya kita melihat melalui setiap lapisan ini. Apa yang ada dekat setiap lapisan ni, cikgu? Tengok Kak Eli dah ambil soalan daripada anak-anak. Anak-anak lupa nak tanya soalan. Baik. Sebenarnya lapisan-lapisan ni ada ketebalan dia. Baik. Mari saya terangkan ya. Silakan cikgu. Baik. Lihat kepada sana dan cuba lihat. Okey. Baik, lapisan bawah sekali troposfera. Okey, dia bersuhu. Dengar ya, bersuhu. Okay. 15 darjah Celsius sehingga negatif 56 darjah Celsius. Maknanya 15 tu darjah Celsius tu di permukaan bumi lah. Baik. Hujung lapisan troposfera ialah negatif 56. Wow. Jauh beza. Kalau kita pernah naik kapal terbang ke luar negara, kan pada skrin tu dia akan tunjuk berapa suhu di luar kapal terbang. Pelik kadang-kadang tengok, kenapa dia negatif? Sedangkan kita tengok matahari bukan main panas apa semua. Inilah ni. Sebab dia semakin tinggi, altitude dia, suhunya semakin rendah. Walaupun nampak cahaya matahari itu terik. Okey. Lapisan yang kedua ialah stratosfera. Suhunya negatif 56 darjah Celsius. Sebab tadi dah sambung kan? Sehingga, ini pelik sikit. Negatif 56 darjah Celsius sehingga 2.5 darjah Celsius. Panas pula. Macam mana jadi macam tu? Okey. Sebab di ruangan yang kedua, lapisan kedua tu ada lapisan ozon. Lapisan ozon tu yang menyerap haba-haba daripada angkasa lepas. Sebab itu suhu dia naik. Harap jelas ya. Kemudian lapisan ketiga, tadi kan kita habis dengan 2.5. So kita mula dengan 2.5 sehinggalah negatif 86. Terus. Dah tak ada ozon dah ni. Terus drop. Negatif 86.5 darjah Celsius. Dan termosfera negatif 86.5 sehingga 1200 darjah Celsius. Bukan negatif ya. 1200. Panaslah. Sebab dia dah keluar. Dia dah rapat dengan matahari. Dan lapisan yang terakhir sekali, lebih daripada 1200. Makin panas. Makin panas. Wow, saya ingatkan makin sejuk kalau dekat angkasa. Dekat angkasa kan? Dia dapat sinaran daripada matahari. Matahari kan kalau dia memberikan sinaran, dia beri sekali dengan haba. Dia punya haba, dia punya sinaran-sinaran gamma, ultra apa semua tu. Sunset kurang sikit lah. Tapi segala-gala sinaran tu, ultra, beta apa semua tu, dia membawa haba bersama.
Itu yang panas tu. Baiklah. Wow, menarik betul kita punya topik hari ini. Tapi kejap lagi kita ada banyak lagi orang kata topik-topik kita akan teroka cikgu ya, berkaitan dengan bumi. Jadi kita sambung selepas ini. Kita nak rehat sekali lagi. Jangan ke mana-mana, teruskan menonton Teroka di Didik TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, nama saya Nur Fatia Amani binti Baharudin. Umur saya 6 tahun. Saya dari Prapintek SK Sungai Teloh. Saya mengucapkan selamat hari guru kepada guru-guru di Malaysia ini. Untuk guru yang telah mendidik saya, terima kasih cikgu. Jasa cikgu akan saya kenang selamanya. Love you. Terima kasih cikgu. Tahukah anda, kerak bumi bergerak lebih kurang 0.6 inci atau 1.524 cm setahun. Kembali di Teroka Didik TV KPM bersama Kak Eli dan juga Cikgu Wan Shah untuk kita belajar subjek geografi berkaitan dengan bumi. Dan kita ada murid-murid dalam talian daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Medan. Okey, cikgu, hari ini, sekarang ini apa yang kita akan teroka pula, cikgu? Baik. Jadi, selepas kita dah tahu sistem fizikal bumi, kita dah tahu tentang struktur bumi, sekarang kita kenal bumi pula. Baik. Jadi, cikgu percaya semua orang dah tahu macam mana rupa bumi, kan? Di mana ia duduk Malaysia, di mana ia duduk Korea, di mana ia duduk negara-negara lain di luar sana. Tapi, pernah tak kita terfikir, berjuta-juta tahun dahulu. Banyak betul. Lama sangat. Sebenarnya, bumi tidak seperti ini rupanya. Ya. Zaman dahulu, saya sebut zaman dahulu lah, ya, dahulu kala. Zaman-zaman dahulu, bumi ni sebenarnya satu tanah yang rata. Namanya ialah Pangaea. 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 P-A-N-G-E-A. Okey. Jadi dia bentuk macam ini. Kalau kita lihat macam kepala lipas pun ada. Betul. Sesungut dia. Tapi ini ialah andaian ahli kaji bumi. Okey. Mungkin dia tidak serupa ini pun. Okey. Okey. Tapi nampak begitu. Okey. So dia bermula dengan Pangaea. Kemudian selepas beberapa juta abad dan yang akan datang tu, tengah-tengah tu, kalau tak silap saya, zaman Jurassic. Jurassic Park. Zaman Jurassic Park. Jurassic Park tu nama cerita. Tapi eranya ialah era Jurassic. Okey. So, bumi memang bergerak-gerak. Okay. Sebab tadi kan kalau kita tengok trivia tadi, bumi bergerak, kerak bumi bergerak 0.6 inci setahun. Kita bercakap ni dia bergerak tau. Cuma kita tak rasa. Tak rasa. Ya, sebab kita bergerak sama dengan dia. Okey. Baik, so bila dia bergerak-bergerak, ini rupanya dalam zaman Jurassic. Triassic masa itu. Baik, cikgu nak tunjuk sesuatu. Nampak tak ini? Ini ialah India. India zaman dahulu ialah sebuah pulau. Wow. Dia daripada bawah sini dia naik. So dia bergerak naik ke atas. Okay. Kemudian India ini dia akan bertemu dengan tanah besar di sini. Sekarang kita kenal Asia lah. So bila dia bertemu, dia tolak tanah tu sebab dia masih lagi menolak. Sampai sekarang. Kerak bumi tu masih lagi bergerak menolak. Jadi bahagian yang berlipat, okey, dipenuhkan. Dia dinamakan Banjaran Himalaya. Macam inilah nak cerita senang. Okey, awak ambil kain, satu helai kain. Okey, awak letak atas kabinet ke lantai, tak kisahlah. Gunakan satu jari, tolak satu point. Apa berlaku pada kain tersebut? Dia berlipat-lipat. Berlipat-lipat tertolak kah? Itulah rupanya.
apabila hujung India ini tolak bahagian tempat di sini. Nama tempatnya ialah Pusaran Pamir. Pamir. Tapi dalam buku teks yang sekarang tak sebut. Okey. Sebab apa? Apa tu? Dalam buku teks sekarang tak sebut tu? Saya tak tahu. Oh, okey. Silibus dia lah. Silibus. Okay, tapi okay. Kalau buku dulu-dulu, buku zaman-zaman saya, memang ada nama tu. Okey. Jadi tempat dia point dia tolak tu, itulah Banjaran Himalaya sekarang. Oh. Sebab itu, Banjaran Himalaya ialah puncak yang tertinggi di dunia. Dan sekarang masih lagi bergerak. Jadi bila dia bergerak, itu yang ada gempa bumi. Okey. So India dah bergerak naik ke atas. Bahagian-bahagian lain pun naik. Semua saya nak tunjuk bagian India lah. Okey. Dan terjadilah rupanya seperti sekarang. So kalau kita lihat India, ini Pusaran Pamir. Ini bahagian Banjaran Himalaya. Okey. Ini rupanya. Jadi kita pergi kepada yang seterusnya iaitu benua. Benua. Jadi ada banyak-banyak benua ni kan? Okey. Jadi saya pergi sebelah sini. Saya nak minta Kak Eli tunjuk satu benua. Kemudian Kak Eli pilihlah siapa-siapa jawab. Boleh. Saya seronok. Saya suka benda ni. Kita bagi Kak Eli pula peluang. Baik, jadi sebab kan saya suka warna hijau. Jadi saya memilih warna hijau yang besar ni. Terbalik. Terbalik. Alamak. Orang yang begitu. Kantik tahu. Okey, jadi Kak Eli nak tanya, apakah benua yang Kak Eli pegang sekarang ini yang berwarna hijau? Jadi Kak Eli nak, saya buka ruanglah. Bukalah. Untuk siapa yang nak jawab, boleh on mic. Angkat tangan, on mic terus. Zara. Zara. Benua Asia. Benua Asia. Betul ke, cikgu? Betul tak, Kak Eli? Ya kot. Betul. Baik, benua Asia. Siapa tahu informasi tentang benua Asia? Tadi Syami dah on mic, saya rasa. Syami, apa maklumat yang awak boleh beri tentang benua Asia? Benua Asia tu dia adalah benua yang terbesar nombor satu. Betul. Baik. Benua yang terbesar di dunia. Kalau tak kenal, tak tahu benua apa ni, tengok bawah ni. Nampak kan Malaysia? Lah kecil je. Cinonet je Malaysia ni. Comel je. Okey. Mana kita nak letak? Itu je. Saya dah nampak dah bentuk dia. Okey, ini ialah benua Asia. Okey, seterusnya. Seterusnya, pilih. Saya pilih warna jingga, warna orange. Betul ke sini ke? Betul tadi. Itu terbalik. Macam tu. Okay. Ini dia. Apakah benua yang Kak Eli pegang sekarang ini? Siapa nak jawab? Tu Aqila. Ya, Aqila. Anya saya. Apa dia sayang? Amerika Utara. Amerika Utara, betul cikgu? Betul. Baik. Ada apa-apa informasi tentang Amerika Utara ni, Aqila? Amerika Utara ni adalah ketiga yang terbesar. Keluasan, anggaran keluasan dia 24.5 km persegi. KM ke juta KM? Juta KM. Juta KM persegi. Kalau KM sahaja besar TV3 ni je. Kan? Okey, so betul. Ini ialah benua ketiga terbesar di dunia. Dan cikgu tambah satu lagi. Di benua inilah ada pulau terbesar di dunia. Wow. Ramai orang fikir, Kak Eli, sebelum ni Kak Eli fikir benua pulau paling besar apa? Alamak, cikgu. Tak tahu. Tak apa. Sebab memang orang akan salah teka. Mereka akan kata Australia ialah pulau terbesar di dunia. Betul. Sebab Australia. Sebab kata Australia. Sebenarnya tidak. Ini ialah pulau yang terbesar di dunia. Pulau apa tu? Ini pulau apa ni? Pulau ini sama warna dengan benua Asia. Eropah. Sama nama. Nama warna. Warna. Hijau. In English. Green. Greenland. Ini ialah pulau Greenland. Greenland. Pulau Greenland ni pulau besar. Tapi orang hanya tinggal di bahagian pinggir laut sahaja. Oh.
Oh, kenapa? Sebab tak explore lagi. Terlalu besar. Sejuk. Wow. Ya. Ah, terlalu sejuk. Oh, ini ke negara yang pulau yang kata dia punya suhu dia sampai bulu mata jadi macam ais tu, cikgu. Ya. Seperti bahagian ataslah. Oh. So di sini banyak ramai orang Eskimo ataupun orang Inuit. Mereka tinggal di bahagian sini. Sebab saya ada apa dia, cikgu? Apa dia? Sebab saya ada terbaca satu artikel di mana penduduk di kawasan tu memang terlalu sejuk, jadi mereka punya sampai bulu mata pun jadi macam bersalji. Ya. Hmm. Sebenarnya mereka kena kelipkan mata banyak-banyak kali supaya sebab supaya dia tak frost. Ah. Kalau frost dalam mata, yalah, bahaya kan? Ha, bahaya. Allah. Okey. Kita teruskan dengan benua seterusnya. Okey, saya ambil paling panjanglah ni. Hmm. Yang berwarna putih. Tadang. Macam program ni pula cikgu kan, permainan pula game lah, game show. Kan namanya teroka. Betul. Jadi, apakah benua ini? Siapa dah jawab? Cepat. Satu, dua, tiga. Syami. Benua Antartika. Ya, benua Antartika. Pandainya. Okey, ada apa-apa maklumat Syami tentang benua Antartika? Benua yang terletak paling selatan. Ya, benua yang paling selatan. Sebenarnya kalau kita lihat kepada bumi, ni cikgu pusingkan sedikitlah bumi ya. Okey, bumi Antartika tu bulat je. Tapi disebabkan kita dah buka peta ni, maka daripada bulat dia jadi panjang. Dan benua Antartika ni ialah satu-satunya benua yang tidak ada hidupan. Tak ada manusia. Tiada manusia yang tinggal sebab di sini. Terlalu sejuk. Terlalu sejuk. Tapi yang ada manusia hanyalah saintis. Oh. Ya, saintis saja yang tinggal. Mengkaji. Mengkaji. Dan di benua ini jugalah ada satu spesies haiwan sahaja. Tiada haiwan lain. Beruang kutub. Apa nama haiwan tersebut? Beruang kutub ke cikgu? Bukan. Beruang kutub. Tak. Salah. Salah. Mari kita tanya, siapa tahu? Syami. Syami laju. Penguin. Ya. Pandai. Penguin ada di Antartika. Tidak ada di utara. Yang kita sebut karibu, beruang kutub, yang lain-lain tu semua tu berada di bahagian utara. Penguin sahaja yang ada di benua Antartika. Sebab terlalu sejuk. Sejuk. Okey, cikgu. Sebelum kita teruskan ke benua yang lain, kita nak rehat sekali lagi boleh, cikgu? Kering tekak. Boleh, cikgu. Kita rehat, minum air dulu. Kita kembali selepas ini di Teroka di DTV KPM. Tahukah anda, tsunami terburuk berlaku pada 26 Disember 2004 berhampiran Mulaboh, Sumatera dengan magnitud 9.1 pada skala Richter. Kembali di Teroka di DTV KPM bersama Kak Eli dan juga Cikgu Wan Shah berkenaan dengan subjek geografi, topiknya adalah bumi. Tadi kita cerita pasal benua, cikgu. Ya. Mungkin kita boleh sambung benua yang kita nak belajar hari ini. Baik. Jadi, benua yang kita tak sempat tadi nak habiskan ialah benua Amerika Selatan, okay, benua Afrika, benua Australia dan benua Eropah. Dan juga saya dah labelkan nama-nama lautan yang ada. Wow, lautan Artik, Atlantik, Lautan Selatan dan Lautan Hindi. Ya, Lautan Pasifik pula sebenarnya sebelah sini dan sebelah sana. Sebab bila bumi bercantum kan, jadi saya cuma labelkan satu sajalah ya. Okey, baik. Baik, kemudian kita akan lihat pula kepada di Malaysia. Ini pelajar memang kena tahulah. So, Selat Melaka dan juga Selat Terberau, Laut Cina Selatan, Laut Sulu dan sini ialah Laut Sulawesi. Sulawesi. Ya. Okey, baik. Okey, seterusnya cikgu kita akan meneroka tentang
Gunung berapi? Ya. Jadi tadi saya dah ceritakan tentang pergerakan kerak bumi. Okey. Jadi bila kerak bumi bergerak, akan ada banyak kesan-kesan sampingannya. Okey. So salah satunya ialah gunung berapi. Jadi murid-murid boleh lihat pada buku teks, ada dalam buku teks. Di sini saya akan tunjukkan apa yang berlaku di dalam gunung berapi. Okay. Jadi kita dah cerita tadi lapisan mantel. Okey. So lapisan mantel saya beritahu ada bahagian keras, ada bahagian yang cair. Okay. So yang cair itulah magma. Okey. Okey. Kerak bumi akan bergerak. Ada yang bertentangan, ada yang berjauhan dan sebagainya. Okay. Jadi bahagian yang saya tunjuk ni ialah bahagian yang satu turun ke bawah. Satu lagi akan turun, akan naik ke atas. Okey? Ini yang turun ke bawah, naik ke atas. Okay. Jadi dia bergesel. Okey. Bila dia bergesel akan ada rekahan. Jadi bila ada rekahan, mantel ataupun magma yang cair ni akan keluar daripada situ. So bila dia keluar, dia akan naik dan dicari ruang-ruang ataupun rekahan-rekahan untuk dia keluar daripada gunung berapi. Okey. Itulah berlakunya letusan gunung berapi. Letusan gunung berapi. Okey. Itulah berlaku gunung berapi. Okay. Jadi pada masa ini bila plate ini ke bawah, plate ini ke atas, itu yang bergegar bumi. Oh. Bayangkan macam meja ni kalau kita gegar, jadi apa-apa bangunan semua akan mengalami gempa bumi. Baik. Okey. Okey, baik. So seterusnya kita akan pergi kepada ini saya nak ceritakan tentang gempa bumi dan tsunami. Tsunami. Wow. Pernah dengar tsunami kan? Pernah, cikgu. Ya, tsunami yang terburuk berlaku pada 2004. Tadi trivia dah beritahu. Okey, baik. Bayangkan begini. So kita ada dua blok kayu yang mana rekah di tengah-tengahnya. Okey. Masing-masing saling bertolakkan. Okey. Okey. So ini plat Jepun. Jepun berada di sini. Okey. Okey. Ini plat Pasifik, lautan Pasifik. Okay. Jadi ada airlah di sini. Okey. Ada air ya. Jadi bila pressure ya, tadi trivia kedua mengatakan bumi bergerak 0.6 inci setahun. Tolak, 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 tolak. Maka apa berlaku satu hari? Tiba-tiba dia terpelanting. Ini sebab dia kayu, tapi kalau bumi tekanan dia juga kan? Ya, dia tekanan. So ini bila tolak ni berlipat. Sampai satu masa tak tahan lagi dah, dia lepaskan daya tu. Okay. Menyebabkan apa berlaku pada air tadi? Air tu terus air akan tertolak naik. Macam meciklah kan? Yes. Jadi bila ditolak, berlaku gelombang, berlakulah tsunami. Itulah punca tsunami. Ya. Ini salah satulah. Ada yang lain contohnya macam dasar laut. Okey. Dia terbelah. Air masuk dalam ruangan kosong. Okey. Dia keluar balik dan dia melimpah ke kiri dan kanan. Wow. Itu juga ialah pembentukan tsunami. Okay. Jadi apa saja tanah yang ada di atas akan mengalami gempa bumi. Bumi. Itu adalah tsunami dan juga letusan gunung berapi. Ya. Okey, seterusnya mungkin cikgu nak tanyakan kepada murid-murid tentang apa yang mereka faham terhadap pembelajaran kita hari ini. Ya, baik. Jadi kita tengok siapa ya. Siapa nak memberi? Okey, Zahra. Zahra, ada tak rumusan apa yang awak dah pelajari pada hari ini? Zahra, okey. Ya, Zahra. Saya lebih memahami tentang sistem fizikal bumi dan saya akan lebih menghargai bumi. Macam mana cara awak menghargai bumi? Melakukan amalan 3R. 3R. Okey, recycle, reduce, reuse. Reuse. Okey, yang kedua cikgu nak minta anak Korea, anak Korea Kak Eli. Akilah, silakan Akilah. Dengan apa yang kita pelajari hari ini, pada pendapat saya, setiap bentuk muka bumi mempunyai fungsi dan kepentingan tersendiri kepada manusia. Ya, jadi kita jaga bentuk muka bumi tu. Janganlah rosakkan bukit-bukit yang ada tumbuh-tumbuhan hijau tu kan. Itu semua perlu untuk kita. Betul. Okey, yang terakhir saya nak minta Syahmi.
kita sepatutnya, pada pendapat saya lah, kita sepatutnya melindungi alam daripada pencemaran dan juga bencana. Ya. Daripada pencemaran juga bencana. Pencemaran dan bencana. Baik. Tapi pencemaran kita bolehlah, bencana tu susah sikitlah di luar kawalan kita. Ya, betul. Okey, mungkin daripada rumusan daripada cikgu sendiri? Baik. Daripada cikgu, cikgu boleh katakan bumi inilah rumah kita. Kita tak ada rumah lain. Kecuali kalau kita nak pergi marih lah kan. Tapi memang tak boleh. Tak boleh nak hidup. Tak boleh nak hidup. Jadi yang bumi sahajalah tempat tinggal kita sekarang. Jadi jagalah rumah kita. Jangan rosakkan rumah kita. Okey? Jaga alam macam Syami cakap tadi. Amalkan 3R macam Zarah cakap tadi. Sebab ini sahaja rumah kita. Kita tak ada rumah lain. Betul. Kalau apa-apa berlaku, mana kita nak tinggal? Bulan, habislah. Kan? Jadi itulah rumusan saya. Baik, cikgu. Tapi saya nak tanya jugalah. Macam kalau pendapat cikgu sendiri kan. Macam dulu zaman dinosaur, sekarang apa zaman kata kita ni, orang kata saiz dia tu semakin lama semakin kecil. Adakah benda tu betul cikgu pada pendapat cikgu sendiri? Saiz apa? Saiz bumi? Saiz haiwan. Saiz haiwan semakin kecil. Itu namanya mengalami revolusi. Jadi haiwan-haiwan ni dia mengubah diri mereka untuk mengadaptasi kepada keadaan sekarang. Kalau dulu kita tengok nyamuk besar-besar. Sekarang nyamuk jadi kecil. Nyamuk sihat-sihat dulu. Sekarang nyamuk kecil-kecil. Semakin kata macam teknologi lah. Telefon bimbit semakin kecil. Menjadi kecil. Begitulah. Baiklah. Dan juga tentang kewujudannya orang kata zaman Mesolitik, Paleolitik dan sebagainya. Itu pun salah satu kata terlibat dalam sejarah. Betul. Dan berkaitan dengan bumi juga. Betul. Sebab tu sejarah dengan geografi berkaitan kalau tentang benua dan sebagainya. Benua dan sebagainya. Baiklah. Jadi kita, rasanya itu sahaja pembelajaran kita hari ini. Harapnya segala ilmu yang dikongsikan oleh Cikgu Wan Syah dan juga murid-murid yang comel kita dalam talian ni dapat memberi manfaat kepada adik-adik yang menonton Teroka pada hari ini. Apa-apa pun yang penting jaga SOP, kita sama-sama bantu untuk mengurangkan kes kita setiap hari. Betul. Dan sehingga kita jumpa lagi. Kejap lagi kita ada subjek yang lebih menarik, Cikgu. Ya, apa tu? Kita ada matematik. Sekejap buat keluarkan kereta. Baiklah. Okey, kita nak ucapkan selamat tinggal. Mungkin ada adik-adik nak sampaikan sesuatu kepada penonton. Kita boleh buka mic salah seorang. Ya, siapa-siapa? Siapa-siapa nak sampaikan? Okey, tak apalah. Kita suruh dia lambat-lambat je lah, cikgu. Okey. Okey. Sehingga jumpa lagi. Mungkin boleh lambat-lambat semua. Assalamualaikum. Kejap lagi kita jumpa, okey? Bye. Jumaat kelas cikgu tahu, jangan lupa. Sempat lagi, cikgu.